Okay, you tembak. Contoh kalau bola yang full ni masuk, so ini bola you. Okay, 1, 2, 3 tembak. Ah. Oi, sikit. Ah, letak atas tu. Okay. Sakit. Apa tu? You pancing ikan ke? Memancing. Oh, suka hati je letak situ. Okay, cepat. Tembak. Kenapa tak masuk? Tengok macam mana? Oh, sudah. Dah kena kasih tembak lagi. Tengok sikit. Weh, masuk. Gila lah. Okay, go ahead.